So good day everyone. Welcome back to So Easy Edutainment YouTube channel. So basically, really sorry that I have been so busy with my work that I couldn't make new videos for you guys. So for this 2022, okay, I'll try my best to do videos frequently. Okay, so today, yes, this is a Form 3 activity. We will be doing lesson 1 and 2 from the theme People and Culture. Our focus skill is reading. Okay, so let's look at the content standard. The main skill, reading 3.1, understand a variety of texts by using range of appropriate reading strategies to construct meaning. The complementary skills, reading 3.1.1, understand the main points in longer text on an increased range of familiar topics. How can you learn about your family's history? Let's see. How do you learn about your own family history? I'll give you guys about 10 seconds to think. Usually you learn about your family's history from your parents or your grandparents. They tell you orally. They tell you by mouth. Okay, so you hear about your history from your parents. Okay, so next. Okay, so this is one of the focus of the lesson today. We are going to do reading because I want to teach you the importance of reading the exam question first. So it is a good idea to read the exam sentences very carefully before you read the text. So maksud dia, penting sangat-sangat untuk korang baca soalan tu betul-betul bagi faham sebelum korang baca petikan. Underline the keywords in each statement so you know what information you need to look for. Kamu gariskan perkataan penting dalam setiap statement tu supaya kamu tahu apa benda yang kamu boleh cari. Then, read the text quickly so you know what it is about. Read the text again and look for words and phrases in the text that are similar to the word you underline in each exam sentence. The statements are in the same order as the information in the text. So yang ni yang paling penting bawah ni iaitu setiap soalan, setiap statement yang kita baca tu, selalunya soalan dia akan berada dalam turutan yang ikut nombor tu. Kalau nombor 1 dia duduk atas, nombor 2 dia duduk bawah dia sikit, nombor 3 dia bawah dia sikit. Okay. Right, so let's start reading. Meet the ancestors. Kita tengok ancestor kita. So, word focus yang kita boleh tengok kat sini adalah gene, generation, ancestor, genealogy. So, gene maksud dia part of a cell pass from parents to children that determines how they look. Generation, the people of about the same age in particular family. Maksud kamu generasi yang sama. Lebih kurang umur yang sama. Macam katalah, kamu adalah anak, jadi generasi yang sama kamu adalah sepupu kamu. Macam ayah saudara atau mak saudara itu generasi atas kamu. And then ancestor, person related to you who lived a long time ago. Seseorang yang daripada keluarga kamu, yang berkait rapat dengan kamu, yang hidup lama dahulu. Okay. Genealogy, the study of family history. Okay, itu nama mata pelajaran lah. Kalau kamu nak faham, nama subjek. So, meet the ancestors, tajuk dia. What makes you who you are? Part of the answer is in your family's past. Become a detective and find clues to your family history. So, sebahagian daripada jawapan untuk kamu mencari jawapan macam manakah, bukan macam mana kamu terjadi, macam manakah, kenapakah rupa kamu macam tu, kenapa kamu ada rambut macam ni, kenapa kulit kamu macam ni, kenapa kamu mungkin ada ciri-ciri yang macam ni. Ini semua adalah berdasarkan daripada keturunan kamu, sejarah keluarga kamu.
So let's read lah. Let's look at number 1. When you look in the mirror, do you see your father smile? Maybe you take after your mother or look like a grandparent. That is because of DNA. Our DNA contains genes that make each person in the world different. No two people look, think, or act the same. We pass down our genes through generations. Scientists can test your DNA to find out which part of the world your ancestors were from. Jadi, kita nak cuba translate kat sini. Bila kita tengok kat muka kamu, adakah kamu nampak senyuman kamu macam mungkin ayah kamu? Ataupun mungkin rupa kamu lebih kurang mak kamu ataupun atuk kamu? Itu disebabkan oleh DNA. Dalam DNA kamu, dia mempunyai genes, genetik yang menjadikan setiap manusia di dunia ni berbeza, unik. Tak ada satu pun manusia yang rupa sama, fikir benda yang sama dan dia punya respon terhadap sesuatu sama. Mungkin ada persamaan sikit tapi bukan 100% sama. Okay. Genetik kita ni diturunkan ikut generasi. Saintis boleh uji DNA kamu untuk mengetahui kamu punya ancestor datang daripada bahagian mana. Mungkin datang daripada bahagian Asia, bahagian Eropah, kita tak tahu. So, number 2. Your family's history may be a mystery to you, but there is a way to find out about it. It is called genealogy, and it is the study of the people you are related to. Genealogy helps you put together your family history. It starts with the relatives that you know, such as parents and grandparents. And then you can learn about ancestors who lived and died before you were born. Jadi kat sini dia cakap, sejarah keluarga kamu mungkin adalah satu misteri. Tapi melalui genealogi, pembelajaran tentang genetik dan keturunan ni, kamu boleh cuba dapatkan cara untuk kamu dapatkan macam manakah keturunan kamu. Asal-usul kamu. Dia bermula daripada saudara kamu yang kamu tahu. Mungkin ayah ataupun atuk ataupun moyang kamu sikit. And then kamu akan boleh belajar tentang nenek moyang kamu yang dah lagi lama dahulu. Alright, next. Seterusnya, it isn't difficult to learn about your past. You can begin by asking your relatives questions about your ancestors. While you are talking with family members, take notes. This helps you organize any information you get. Make sure you write down any names, dates, or places people mention. Then you can draw a family tree with your name at the top. Then you would add all the relatives from you to your great-grandparents so you can see how everyone is related. So kat sini dia kata, tak susah pun nak belajar tentang sejarah kamu. Benda yang paling mudah adalah kamu tanya saudara mara kamu. Tengah cakap sambil bertanya tu kamu tulis. Siapa daripada sini, siapa daripada sini. Jadi, selepas dah sudah tu kamu boleh kumpulkan semua maklumat tu, nama, orang dan tempat yang saudara mara kamu sebut. Kemudian kamu boleh lukis satu family tree. Kemudian letak nama kamu dekat atas sekali dan letak semua saudara mara yang ada. Jadi kamu boleh nampak macam manakah setiap saudara mara kamu ni is connected. Dia berhubung kait. So, number 4. If there are any blank boxes in your tree, it is time for some detective work. Many people begin at a library where they can look for family names in old newspapers. Public records are usually a very good thing to look at too. They have information about births,
marriages, and death certificates too. Some records show when people move to a country. Sometimes records sometimes records tell you where people went to school and what their job was. You can also search the internet. With every bit of research you do, you are discovering your family's history. So kalau katalah kamu tak jumpa sesuatu, ada satu antara dalam connection yang kamu buat dalam family tree tu, tiba-tiba ada ruang kosong. Inilah masanya untuk kamu kaji. Okey, kalau kata di luar negara, sesetengah library, dia ada simpan keratan surat khabar. Kat Malaysia pun ada juga. Tapi setengah library di overseas ada simpan keratan surat khabar yang lama. Ada juga rekod tentang nama, perkahwinan dan juga kematian. Okay, so ada juga setengah rekod yang ditunjukkan bila orang pindah ke negara yang lain. So, ini semua kamu boleh pergi ke library ataupun pergi ke mana-mana tempat yang bersesuaian untuk kamu identify, untuk kamu kenal pasti, untuk kamu cari maklumat. Siapa yang ada kat situ? Siapakah yang keluarga kamu? Siapakah saudara mara kamu yang lama dulu tu? Dengan research yang kamu buat ni, kamu akan sedikit sebanyak kenal tentang sejarah keluarga kamu. Okay, so itulah dia. So these are all the information that you can get from this article. So we talk and discuss about your family history. Let's move on. So look at the sentences below about studying your family history. Read the text to decide if each sentence is correct or incorrect. Right, true or false. Okay, untuk aktiviti kali ni, Seizi tak bagi jawapan, tapi dengar elok-elok. Okay, tadi Seizi kata cara yang paling mudah adalah baca soalan dulu dan kenal pasti apa yang kita nak cari. Dan Seizi juga cakap setiap soalan tu dia mengikut turutan di dalam artikel yang kamu baca. So, look at number 1. So, bila kita tengok number 1, kita tahu yang soalan dia ada pada bahagian atas ataupun awal petikan. So, kita nak cari betul atau salah. Baca dulu. We look the way we do because of the genes in our DNA. Jadi, kita tengok kat sini dia kata rupa kita sebab genes genetik dalam DNA kita. Jadi, perkataan apa yang kita nak gariskan? Mungkin kita boleh gariskan look the way dan genes because of the genes in our DNA. So, kita mungkin boleh gariskan macam tu. Okay. Macam ni. Okay. Kemudian kita patah balik kepada petikan yang kita dah baca tadi dan cari betul ataupun salah. Okay. Itu untuk nombor 1 sampai nombor 10. Mudah sangat-sangat kamu buat. Seizi harap kamu dapat buat dan boleh bincang jawapan kamu bersama guru kamu. Next. Find the underlined words in the text and think about what they mean. Then circle the correct meanings below. Ini kita nak teka maksud. For example, take after. Untuk perkataan yang macam ni, kamu tak boleh ambil maksud satu-satu. Take, iaitu kalau kata kamu ambil satu-satu, dia jadi take tu ambil. After tu selepas, ambil selepas. No, okay. It means something else bila dua perkataan ni bergabung. Okay. Baca dulu, take after. Kemudian kamu fikirkan tengok. Apalah maksud dia sebenarnya? Okay. Kemudian, baru cari perkataan tu dalam teks kamu dan fikirkan, tengokkan. Kamu cuba teka maksud dia. Adakah to follow somebody ataupun to be like somebody? Bila kamu tengok perkataan tu, dalam ayat tu, kamu cuba teka maksud menggunakan ayat yang datang selepas daripada perkataan ni dan ayat yang datang sebelum daripada perkataan ni. Jadi perkataan ayat yang ada perkataan-perkataan dan ayat yang ada sebelum dan selepas take after ni
akan membantu kamu untuk meneka maksud take after kalau kamu tak faham. Alright. Next. So, itu sahaja untuk aktiviti tu. Tapi tak cukup. Untuk ni aktiviti pengukuhan nak bagi kamu lebih sikit pengetahuan kamu, kita nak buat vocabulary test. So, you are going to match the definitions with the members of the family. So, match. Apa itu match? Match tu adalah padankan. Your mom's mother. Emak kamu. Siapa tu? Aunt, niece, stepmother, grandmother, nephew, cousins. Macam mana jawapannya macam mana? Tak tahulah. Kalau kamu menghadapi masalah untuk faham bahasa Inggeris ni, you may use your dictionary. Untung dia bila kamu belajar, mungkin di rumah ataupun di kelas, kamu ada dictionary bersama kamu. Kalau di rumah, kamu boleh just guna Google Translate. Tapi kamu kena hati-hati. Mungkin apa yang kamu cuba cari tu bukanlah perkataan yang betul. Okay? Ataupun jawapan yang kamu jumpa tu tak betul. Then, nak B. Complete the sentences using 2 of the words in each group. So, ingat selalu sangat tengok ramai pelajar yang tak baca soalan betul-betul. Ingat dia kata kat sini, dia guna 2 sahaja. 2 of the words in each group. So, mana dia? Ini jawapannya, height, slim and tall. Kamu pilih 2 je. Jangan guna 3-3. Jangan guna 1 tak kat dua-dua ni. So, basically, itulah sahaja pelajaran kita untuk hari ini. Thank you very much for watching. Okay, saya Izzy akan cuba bagi lagi banyak soalan yang lain dan juga latihan yang lain. Kalau ada sebarang permintaan atau sebarang soalan, boleh tulis di ruangan komen dan Izzy akan cuba jawab. Thank you very much. Bye-bye.